saya okay. Nedi Khan. Ini lagu untuk awak. Kusangka kau Grimis mengundang, mengundang murid murid yang sebetulnya. Oh, faham, faham apa? Apa yang awak faham, Yana, Yanat? Aku cakap, ini hidung, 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 hidung biasa. Hidung biasa. Hmm. Kalau aku buat hidung, macam bagi, bagi kena dia buat hidung ke? Ni normal, macam tu. Awak faham, bila orang dah benci. Tak tahulah. Tak payah lapi. Tak payah kalau apa. Kalau orang nangis malam ni, selakai eh. Lah. Eh, kita dekat ni dalam segmen apa? Radio radio Kapit, Kapit FM. Kapit segmen FM. Apa ni? Segmen Pagi-Pagi Buta Cinta. Ha? Entah. Pagi Cinta Buta. Pagi, apa? Pagi Buta. Pagi-Pagi Buta. Entah. Ha ni, Cinta Pagi Buta. Cinta, ha, cinta pagi di Pagi Buta. Buta. Cinta di Pagi Adi, Buta. Cinta Pagi Buta. Yes. 1000 tahun. Boleh Lena dah. Thanks guys. Sama-sama ni di hand. Minta kira kama tinggi lah. Dia macam tak sesuai duduk tidur. Oh, oh. Kenangan terindah ke boleh? Apa dia? Macam mana? Terima lah lagu kenangan terindah daripada Samsung. Ah, baik. Terima lah.